Sementara itu, Ketua Polis Kuala Lumpur Dato' Alauddin Abdul Majid memaklumkan seramai 1,400 orang anggota polis ditugaskan bagi mengawal keselamatan perlawanan akhir Piala Malaysia malam ini. Beliau berkata tindakan tegas akan dikenakan terhadap mana-mana penyokong yang mencetuskan kekecohan malam ini. Saya berharap supaya masa final bola malam ni semua berlangsung tanpa sebarang insiden. Dan pihak polis sentiasa akan melakukan kawalan dan akan bertindakan tegas jika ada mana-mana pihak cuba menimbulkan apa-apa insiden. Khasnya selepas perlawanan.